kerja di Ketir asal Kelantan, adakah dia boleh solat jamak kosong di kampung mak ayah dia? Hari-hari 50-50 sama dia tinggal kat Ketir atau balik kampung satu hari. Mana pula ni? Dia duduk, dia asal je Kelantan tapi dok duduk dah di Kelantan, dia pergi ziarah mak ayah dia, boleh? Dengan syarat dia balik ke Kelantan itu tidak lebih daripada 3 hari. 3 hari, 2 hari, 1 hari boleh. Tapi kalau dia nak pergi ziarah mak dia di Kelantan, sekarang dia bermukim sini dah, kerja sini dah. Petronas sini, buat rumah sini, anak sekolah sini. Pergi ziarah orang tua di Kelantan. Baik, ziarah tu kalau mu nak ziarah 3 hari atau kurang, mu dikira musafir lagi. Tapi kalau mu nak duduk di rumah mak ayah tu 4 hari dan ke atas, siapa mukim mak ayah, maka tukar nama mukim. Orang mukim haram jamak kosong. Dak dia duduk dua rumah, balik di Nuatek sini Atek, di Nuatek sini Atek. Dua-dua rumah tak ada jamak kosong. Faham? Soalan seterusnya,